Okey, assalamualaikum semua. Kita jumpa lagi. So, untuk video kali ini, Cikgu Zaza nak ajar 3 ayat lagi. Ayat nak marah orang. Macam mana kita nak marah orang dalam bahasa Cina? Okey, kita mulakan sekarang. Ayat pertama ialah berambus keluar. Okey. Perkataan dia ialah kuat. Kuat. Cuci bermaksud berambus keluar. Gun cuci berambus keluar. Gun cuci untuk cakap dengan orang kita marah sangat dengan dia, kita boleh guna ayat gun cuci. Okey, yang kedua, kau boleh senyap sikit tak? Ni kei anjing i dia ma. Untuk ayat kedua dia ialah ni kei an ji i dia ma. Okey, ni tulisan dalam bahasa Cina ya, tersengit apa. Ni kei an ji i dia ma. Ni kei an ji i ni kei an ji i dia ma. Kau boleh senyap sikit tak? Ha, so untuk ayat ni tadi, ayat atas ni Cikgu Zaza lupa nak kupah dia punya sebutan. Okey, untuk gun cuci, J-U-N, bukan gun, bukan tembak, bukan tembak, tetapi gun. J di situ kita perlu sebut K. C-H ialah cu. Tak boleh sebut cu, tetapi perlu sebut cu. Cu kena sebut dengan berangin. Gun cu. Q-U adalah ci. Ci, sebutan dia ialah bukan ku, bukan cu, tetapi ialah ci yang kita sebut kena moncong. Ci, gun cu ci. Gun cu ci maksudnya berambus keluar. Cu ci bermaksud keluar. Cu ci bermaksud keluar. So, ayat yang kedua ini ialah ni kei anjing i dia ma. Ni awak kei. Ke di sini perlu sebut dengan berangin, bukan kei tetapi kei. Ni kei an i n an. J di sini sebutan dia ialah si. Kita tak boleh sebut anjing. Anjing salah, anjing tu anjing dalam bahasa Melayu. Tetapi di sini ialah anjing, a n j i n g. J di situ kita perlu sebut si, anjing. Ni kei anjing i dia. D sebut T. I E N ialah yen. So ejaan ni lah T N I N sedikit. Ma bermaksud kah. So ayat ni ialah ni kei anjing i dia ma. Kalau orang tu asyik bebel, asyik bising, asyik bergosip, asyik membawang, guna ayat ni. Ni kei anjing i dia ma. Okey, dan yang ketiga kita nak belajar. Kau ni menyampah lah. Ni hen tau yen lah. Okey, ni hen tau yen lah. Ni hen tau yen lah. Okey, ayat dia ialah ni hen tau yen lah. Awak ni sangat menyampah. Ni hen tau yen. Ah, okey. Ni awak hen sangat. Tau yen tu benci atau menyampah. T perlu sebut dengan berangin. Tau. Y-E-N ialah yen. Tau yen. Ni hen tau yen. Ah, N-A nah. Ni hen tau yen nah. Awak ni sangat menyampah. Tau yen. Menyampah atau benci. Tau yen. So di sini Y-A-N kita kena sebut yen. Ejaan Y-A-N ialah yen. Ni hen tau yen lah. So
So, tiga ayat nak marah orang, ini dia. First, yang pertama ialah control chip berambus keluar. Yang kedua, ni koi anjing idiom ma, kau boleh senyap sikit tak? Dan yang ketiga, ni hentaoyan na, kau ni sangat menyampah. Agak-agak ada orang yang sangat menjengkelkan, awak jumpa kita boleh applykan ayat ini. Itu saja, ingat guna pada orang yang betul, jangan guna suka-suka. Itu saja dari saya, Cikgu Zaza. Xie xie ni men.